Channel. Auf Anarchy Channel. Dan hari ini Auf akan bermain game Fart Attack. Okay guys, nak mula atau tidak? Okay, kita mulalah. Game ni kita kentut-kentut. So yeah, kita ambil ni dulu guys. Besar guys. Besar guys. Jadi besar guys. Okay, kita tengok dia. Pum. Aduh. Guys, guys, kita gantung kat dia, guys. Upum. Wah, guys. Hebat, guys. Eh. Tak. Apakah? Eh. Hey, kau gantung. Eh. Bye-bye. Aduh, guys. Oh. Guys, guys. Hebat, guys. Mentang, guys. So, guys. Kalau korang suka channel ini, jangan lupa like, subscribe, and share. So, wow. Ni mana Zak yang tadi tu? Okay. Guys, tak ada burrito guys. Mana burrito? Ha tu burrito. Nampak, nampak. Oh, burrito, burrito. Bagus lah. Sik Allah. Wah, wah. Kenapa lah? Kecil. Ish, guys. Ausnya semakin besar jadi berat guys. Ya. Ui, terlepas. Apa ni? Terlepas guys. Ya. Guys, guys, kita dapat guys. Kita dapat guys. Jap. Guys. Wow. Wah. Lama. Tak mati ke? Mati ke? Konof. So guys. Prepek. Aduh, tak boleh. Kalau korang nak main game ni, ni dia. Tajuk dia eh. So lah. Besar-besar guys. Oh guys, itu burrito kita guys. Tak besar. Sangat. So lah, sampai sini saja video kita kali ini dan jumpa lagi pada video yang akan datang. Okay, bye bye guys. Malaysia. Bye.